Uh, ini adalah tugas terakhir bagi saya. Dan saya amat gembira kerana dalam mesyuarat kita pada hari ini, tak ada kursi yang kosong. Setiap kali ini menunjuk bahawa kita masih ada komitmen uh, uh, terhadap tugas-tugas uh, Berkim perkim di, di saya uh, ucap terima kasih kerana penghargaan terhadap sumbangan saya yang tidak sepertinya kepada Perkim. Sesungguhnya saya tidak puas hati dengan sumbangan saya kerana matlamat yang saya tentukan bagi diri saya tidak tercapai. Namun demikian saya terpaksa undur diri. Tetapi walaupun saya undur diri daripada Perkim, saya akan terus juga bekerjasama dengan Perkim dalam apa juga perkara yang dilaksanakan oleh Perkim Saya ucap tahniah kepada wanita Kerana persentis peratusan wanita dalam Perkim ini Lebih tinggi daripada lelaki Ini adalah satu perkara yang perlu kita hargai. Di waktu ini, di waktu saya belajar di Singapura dalam bidang perubatan tak ada wanita yang banyak. Bagi orang Islam, cuma satu saja wanita yang ada. Jadi kami berhubunglah yang satu ni ada tu pun. Tapi sekarang ni kita lihat di universiti lebih ramai wanita daripada lelaki. Saya tak faham kenapa. Apakah lelaki ni bodoh sangat? Tak patut saya kata demikian. Tapi hakikatnya ialah dalam banyak gerakan wanita memain peranan yang lebih besar walaupun dalam bidang perniagaan perusahaan ada negara yang mana peniaga-peniaga mereka semuanya wanita yang lelaki tak ada ber, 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 uh, mengambil bahagian dalam uh, gerakan uh, perniagaan itu Ha, saya dapati bahawa banyak lelaki mereka hanya ada di kedai-kedai kopi minum kopi, isap rokok dan bercakap pasal politik. Jadi kita perlu tumpu juga janganlah kepada politik saja. Kita perlu tumpu kepada agama kita. Karena agama kita ini diperburukkan oleh ramai orang Sehingga ada yang berkata bahawa agama Islam ini adalah agama yang teroris. Itu sebenarnya bukan agama Islam. Itu perlakuan yang dibuat oleh orang-orang tertentu. Dan bukan saja orang Islam yang terlibat dengan terorisme. Tetapi orang yang bukan Islam juga lebih terlibat dengan terorisme apa yang kita lihat di Gaza ialah kegiatan genosida yang dilakukan bukan oleh orang Islam bahkan orang Islam yang menjadi mangsa saya tertanya-tanya kenapa orang Islam tidak dapat mempertahankan umat Islam sedangkan agama kita menyuruh kita bersedia untuk menilumi umat Islam. Tetapi amat jelas kita gagal menilumi umat Islam. Sebab itu kita perlu memberi perhatian kepada kelemahan yang ada kepada kita. Dan jika kita kenal pasti kelemahan ini naklah kita cuba betulkan keadaan supaya kita tidak lagi menjadi lemah. Di antara kelemahan kita ialah kita selalu tidak bersatu. Kita ada terlalu banyak gerakan yang bertetangan antara, antara satu sama lain. Dengan itu kita jadi lemah. Sebab tu sebabnya ialah kerana kita tidak patuh kepada ajaran yang utama dalam Islam iaitu orang Islam adalah bersaudara dan kita dilarang membunuh dan sebagainya tetapi kita tidak ikut ajaran Islam setakat yang saya lihat kita tidak patuh kepada ajaran Islam kita lebih mudah terpengaruh dengan pemimpin tertentu dengan agenda-agenda agenda mereka kadang-kadang kita dapati mereka mendakwa ataupun bertindak bertentangan dengan ajaran Islam dan kita menyertai gerakan-gerakan mereka. Sebab itu saya kata saya gagal untuk menjelaskan bahawa sebagai orang Islam kita perlu patuh kepada ajaran Islam. Kita perlu pegang kepada cara hidup orang Islam. Saya yakin kalau kita ikut ajaran Islam seperti yang terdapat dalam Quran, kita bukan saja akan membersihkan agama Islam tetapi kita akan capai kejayaan yang akan menentukan pihak lain akan pandang hormat dan pandang tinggi kepada agama Islam walaupun mereka tidak akan menyertai ataupun mengembang agama Islam menerima ajaran Islam sebab itu saya masih berharap walaupun saya tidak akan ada dalam perkim dan urusan-urusan ini perlu diteruskan kita nak lihat Orang Islam adalah orang yang berjauh, berjaya bukan sahaja di akhirat tetapi juga di dunia ini. Kita mempunyai bahagian kita di dunia. Sebab itu kita perlu hargai Islam seperti yang terdapat dalam Al-Quran dan tidak terpesong dengan masyarakat tertentu yang diperkenalkan oleh orang tertentu kerana mereka mempunyai agenda yang berlainan. Walaupun mereka mendakwa kununya mereka berjuang untuk agama Islam. Jadi Perkim mempunyai tanggungjawab yang amat besar. Saya bersyukur dengan sikap yang ada pada ahli-ahli Perkim yang terus menyokong. Satu daripada sebabnya yang saya cadang supaya ahli perkim menerima satu ringgit sebulan. Bukan banyak satu ringgit. Saya amat malu. Kerana banyak orang Melayu, orang Islam meminta-minta. Seorang kita orang yang minta sedekah sedangkan agama kita menyuruh kita berusaha dan kita sendiri mesti bersedekah tetapi kita minta kita meminta-minta daripada orang lain sebabnya yang saya cadang supaya kita derma ataupun bagi sumbangan sebanyak RM1 sebulan kerana itu adalah mudah kita ini Buat pelupa. Kita lupa tugas kita. Tetapi kalau kita sanggup memberi satu ringgit sebulan kepada Perkim, caranya amat mudah. Hampir semua daripada kita mempunyai akaun di bank. Dan kita diperlukan hanya untuk memberi arahan kepada bank tiap-tiap bulan mereka akan hantar duit kita sebanyak satu ringgit kepada Perkim. InsyaAllah dengan itu kita tidak akan jadi pengemis yang minta-minta selalu. Ya, kita nak bantuan. Janganlah kita fikir, oh, kalau kita dapat orang yang ada duit, oh, seronoklah kita. Dan kita nampak orang datang yang ada duit itu bukan nampak muka dia, nampak dollar sign. Nampak duit saja. Kita hargai orang yang bekerja dalam perkim. Kalau dia boleh menyumbang, kita terima. Kalau tak boleh pun, kita terima. Sebab itu saya fikir ahli perkim ramai, wanita pun ramai, saya ingat 1 ringgit sebulan bolehlah bagi. Bagi tahu kepada bank. Arah bank supaya menyermak 1 ringgit sebulan kepada Perkim. Lepas itu lupakan sahaja. Tak payah lagi fikir. Kalau kita nak ingat nak ujung bulan nak bagi 1 ringgit. Kadang-kadang kita lupa. Orang Melayu mudah lupa. Jadi saya... Harap sedikit sebanyak kita dapat bantu keuangan berkim ini dan tidak selalunya berharap kepada sumbangan penderma ataupun daripada kerajaan. Jadi saya mengikuti perbahasan di sini. Saya terima kasih kerana usul yang dibuat walaupun saya tak fikir saya uh, sepatutnya dihargai seperti itu tetapi saya bersyukur dan berterima kasih kepada semua kerana meluluskan usul itu dan juga tiga dua usul lagi tanpa bahas saya nak ucap terima kasih kepada semua Karena selama 18 tahun saya berada dalam perkim, saya dapat kerjasama yang baik daripada semua pihak, baik ibu pejabat ataupun bahagian-bahagian ataupun cawangan. Dan saya berdoa supaya perkim kekal, bergerak dan akan maju sepanjang masa. Itulah harapan saya. Saya ucap terima kasih.